Nama Muhammad Rahimi bin Osman, umur 28 tahun, isteri baru seorang, anak ada dua. Alhamdulillah baru dapat dua, dua bulan lepas. Tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, mungkin dalam otak puan-puan terfikir, Muhammad ni handsome juga, kena ke tidak? Alhamdulillah saya nak beritahu puan-puan pada hari ini, saya masih lagi selamat dan jantan. Belum lagi menjadi mangsa. Jambu Walaupun saya handsome macam Aaron Aziz Ada yang cakap Tapi Alhamdulillah selamat Sebab tu orang-orang kata ni Anwar ni suka orang jambu-jambu ni, ni mesti semua staff dia kena Saya cakap tuan-tuan dan puan-puan Kalau saya jadi mangsa Anwar Ibrahim Dah tentu dia mati kena pengajar Saudara so, exam Semestri exam orang-orang Orang tanya orang ini pun handsome kena tak kena Saya cakap exam tak kena Pasal apa kami ni garam Dia tak berani Jadi tuan-tuan dan puan-puan Hari ini saya turun ke Pekan, balik ke Pekan Kampung kawan ni ha, Saya orang teman Teman dulu Balik ke kampung kawan ni nak cerita Dengan kakak-kakak, ibu-ibu Bagaimana, kenapa Sebab saya meninggalkan mantan majikan saya Datuk Seri Anwar Ibrahim Saya kalau nak ikutkan, saya malas nak sebut Datuk Seri Tapi terpaksa, itu pangkat yang diberikan Tak apa kita sebut Tuan-tuan dan puan-puan, sebab pertama sekali yang saya tinggalkan Anwar Saya ni, Mengidolakan Anwar Ibrahim daripada zaman sekolah menengah lagi Bapa saya punya totok sokong Anwar Ibrahim Mak saya pun sama Bapa saya orang pekan Pun totok sokong Anwar Ibrahim Umur 13 tahun Waktu tu zaman reformasi 1998 Dia bawa saya pergi reformasi Tengok ni Anwar berpidato Anwar bucap ni Kalau Anwar tu orang ni Dia ni goyang Dia pandai cakap tuan-tuan dan perempuan Kerja tak pandai inilah pemimpin yang kita nak Walaupun kecil tahu kita mundi pun tak boleh Sebuk nak berpolitik Tengok inilah pemimpin yang kita nak Kononnya waktu tu Bawa islah, bawa reformasi Kononnya Tapi tuan-tuan dan puan-puan Bila saya besar Saya dapat kerja dengan Anwar Ibrahim Terjadi satu peristiwa yang sangat penting dalam hidup saya Yang mengubah pendirian saya terhadap Anwar Ibrahim Peristiwa dia kes liwat Saiful Buhari Maaf kalau saya nak sebut dekat sini tuan-tuan apa berkenal ke tidak Saiful Bahari lagi jambu pada saya saya ok sikit saya Saiful Bahari ni kawan saya kawan sekolah saya, saya yang berkenalkan dia pada Anwar waktu pilihan raya 2008, kami tak cukup staff saya ambil Saiful jadi staff saya saya setiausaha sulit, nah, dia pemandu saya bila dia jadi pemandu saya saya perkenalkan dia kat Anwar waktu tu lah mata bertentang mata hati jatuh ke hati Kenyek mengenyek mata berlaku. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Bila saya perkenalkan Saiful kepada Anwar Anwar Saiful pun bekerja Habis saja pilihan raya, pilihan raya itu dalam, dalam dua minggu Habis pilihan raya Selepas habis saja pilihan raya, Saiful berhenti kerja Kau ingat dia nak suka sukarelawan. Ni saya nak cerita kes betul, bukan cerita nak buat cerita tipu, tidak Dia jadi sukarelawan lepas tu dia berhenti kerja Anwar Ibrahim, lepas Saiful tak masuk jabat Hari-hari tanya saya Orang ini ya, lah. saya pun mana? Saya pun mana? Saya pun mana? Saya cakap saya pun pria, dua ni Asyik macam ni kita ada depan mata ni tak nak cari kan? Saya orang ada Dia cakap tak apalah, saya pergi jumpa saya pun Saya pergi jumpa saya pun, saya minta, saya tanya dia Saya cakap saya pun Bos nak minta kau datang pejabat hari-hari kerja full time Dia kata hari ni tak boleh lah Dia cakap kenapa? Dia kata dia ni kawan ramai banyak kawan dalam barisan nasional Ada kawan dalam PKR Yang kawan dalam BN pula Kerja dengan orang besar So dia cakap ada conflict of interest Takut orang cakap macam-macam Jadi dia tak boleh kerja Salah seorang kawan dia Perawai Dato' Najib masa itu Masa dia kata apa Dato' Najib jadi timbalan pada nanti Waktu itu Dato' ni masih PPN Jadi dia kata dia tak boleh nak kerja Saya pun beritahu orang Saya beritahu orang-orang cakap Eh tak kisah Eh tak peduli dia kawan siapa panggil dia datang masuk saya cakap dengan siapa, ok pos tak peduli, kau masuk je Jadi dia pun masuk Waktu tu tuan-tuan dan puan-puan, kalau masih ingat lagi Ada projek 16 September Dia nak jadi pilihan rupi Nak pujuk ahli parlimen memakam 30 orang Masuk parti keadilan, masuk pakatan rakyat Nak tumbuh kerajaan Tapi malam ni projek tu gagal 16 September, dia pun ada cerita Waktu Anwar pujuk ahli-ahli parlimen BN Dia lah kawan dia Terutamanya di Sabah dan Sarawak Dia jumpa ahli parlimen A, eh, dia tanya Eh ni cara saya dah cukup lama ni eh. Tinggal you seorang dia tak, tak ikut lagi You masuk join saya Saya nanti you jadi menteri Menteri apa Dato' Seri? Menteri dalam negeri Oi, usah orang Lepas tu yang B pula Dia jumpa Dia janji bila sama Sampai sidang parlimen Yang A jumpa yang B Tanya dia Anwar ada jumpa kau? Ada Dia janji apa? Menteri dalam negeri Eh aku pun sama Jadi tuan-tuan dan puan-puan Nasib baik 16 September tak jadi Kalau tak Ahli parlimen eh, Menteri kabinet lagi ramai daripada ahli parlimen jadi waktu 16 September Nak memujuk ahli ahli parlimen Barisan Nasional daripada Sabah ni Kami ada mesyuarat Dalam mesyuarat tu Anwar putuskan Dia kata salah seorang daripada staf kena pergi Kena pergi ke Sabah untuk cakap dengan ahli ahli parlimen ni Yang saya terkejut tuan-tuan dan puan-puan Dia hantar Saiful yang baru kerja 2 minggu pergi buat misi yang penting kalau nak ikut logik akal, tak mungkin. Dahlah Saifuli kata dia ada pula hubungan dengan parti lawan. Tapi dia hantar juga Tak apalah itu keputusan bos Saya pun reda ya. Eh? Tak dapat pergi berjalan Tak apalah duduk jabat kubur Jadi tuan-tuan dan puan-puan Bila saya pun pergi ke Sabah Hari yang sama saya Anwar pergi ke Hong Kong Ini cerita betul Anwar pergi Hong Kong Saya pun pergi ke Sabah Balik daripada Sabah Saiful belikan saya barang-barang free duty Bebas cukai Saya tanya Saiful, kalau pergi Sabah ni tak boleh beli barang free duty You kena pergi international flight Kena pergi luar negara Baru boleh beli barang PPP ni Dia cakap, ah, betul Aku pergi luar negara Pergi mana? Pergi Hong Kong jumpa semua Eh, buat apa? Dia kata adalah kerja sikit Lepas tu mereka pun orang balik Dan kami kerja macam biasa Saya tuan dengan -puan dan puan-puan Memang hubungan yang saya nampak Anwar dengan saya full, begitu akrab Tapi saya tak pernah terfikir apa-apa sebab saya anggap Anwar ni seorang pemimpin yang hebat Mungkin dia simpati Saya full ni Saya kita dekat sini Baru-baru ni ada ramai orang tanya saya ni Kes bapak dia ni apa cerita ni Saya cakap bapak dia ni Ni terus terang saya nak cakap kalau ada media pun boleh Bapak dia ni tak pernah peduli pun pasal dia Mak dia dah meninggal Dia duduk berdua dengan adik beradik dia Tak pernah peduli pun pasal saya pun Bila saya pun memula kerja dengan Anwar Barulah bapak dia tegi-tegi Orang yang mempunyai kepentingan peribadi yang sangat kuat Tak pernah peduli jadi mungkin Anu Ibrahim ni dia sifati Dia sifati dekat saya pun pasal duduk seorang Tak ada mak, tak ada lapar, tak ada apa Dia pun mungkin lebih akrab Rupanya ada cerita lain dan puan-puan Selepas beberapa bulan Satu petang saya pun datang jumpa saya Dia kata Rahim ni ada cerita aku nak cerita dengan kau Saya cakap apa cerita Dia kata ni cerita Kalau saya cakap Kalau aku cakap dengan kau Kau jangan tumbuk aku pula Aku cakap apa dia cakap dia kata ayat pertama yang disebut waktu itu tahun 1968. Dia kata tahun 1968 punya kes. Yang tu Dr. Mahathir cakap pasal anu tu betul rupa ni Dia cakap, "Eh, apa saya cakap macam tu? Ini bos kita." Macam mana dia boleh cakap? Dia cakap apa benda yang betul? Dia kata ni yang belakang-belakang ni. Apa benda yang belakang? Main pintu belakang ni. Jadi tuan-tuan tu, dan waktu itu saya terkejut. Macam mana dia boleh cakap macam tu? Saya tanya dia, kenapa dia cakap macam tu? Aku pun kena. Hey. Astaghfirullahaladzim. Saya tanya, kau kena apa? Kena lah, kena liwat Ya Allah Saya cakap, tuan-tuan dan puan-puan Saya bukan apa Saya tu waktu tu umur 23 tahun Kalau dia nak menipu, dia tak main-main benda macam ni tuan-tuan dan puan Umur dia panjang lagi Masa depan dia panjang lagi Ini anak-anak muda pun ada dekat sini Tahu, umur 22, 23 Buat apa nak menipu benda macam ni Saya tengok muka dia, saya tahu dia cakap betul Saya tanya dia berapa kali kena? 14 Astagfirullahaladzim macam mana kena dekat orang kau sekali dia cerita lah Dia ini, ini, dia cakap apa Kenapa sekarang baru nak beritahu, dia kata dia tak tahan Dia tengok Anwar keluar pergi cerita Dengan pergi masuk masjid, pergi cerita Kutubah lah apa semua, dia kata ini hipokrit punya orang Kita kena dedahkan ni Saya tanya dia ada bukti, tak ada bukti, dia kata ada bukti Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya tanya dia Apa dia nak buat sekarang, dia kata dia nak buat Dia nak dedahkan saya pun pergi ke rumah seorang kawan Kebetulan kawan saya baik dengan Datin Sri Dia bawa saya jumpa Datin Sri saya jumpa Datin Sri, saya cerita dengan dia Saya pun kena liwat, Datin Sri dengan Datuk Najib mula-mula tak percaya tuan-tuan apa -tuan Macam mana hari ini puan-puan pembangkang, puan-puan kata rakyat boleh kata ini konspirasi politik untuk jatuhkan dia Okay, saya pun ini konspirasi politik, Datuk Najib konspirasi politik, Datin Rosmah, macam mana dia boleh kata Kalau betul puan-puan apa -puan puan -puan, ini konspirasi politik Bila saya jumpa Datin dengan Datuk, dialah yang cerita dengan saya, bukan saya cerita dengan dia Ini saya pula kena yakinkan dia, mana tuan-tuan dan puan-puan? Tak ada konspirasi. Bohong dia ke makam tu. Ini lagi seorang ni calon pekan ni, Farid Musa, kawan saya. Bukan saya tak kenal dia. Bapa menyambung. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Datuk Najib sendiri cakap kalau betul ada bukti, kalau betul saya ni timbalan Perdana Menteri, waktu itu dia timbalan Perdana Menteri, tak boleh buat apa-apa. Kalau betul dia pergi buat ipot polis. Jadi saya pun, pun dia pergi pula jumpa YB Senetik Ezam Ezam waktu itu bekas timbalan eh, bekas ketua pemuda PKA baru masuk UMNO Kita cakap apa, kita pergi jumpa Ezam Ezam beritahu pada Ezam tanya Saiful Dia tanya betul ke? Saiful kata betul bang Ada bukti? Ada Saiful, Ezam cakap berani you bersumpah depan-depan ulama Dia kata berani, saya boleh sumpah Boleh pergi hospital ambil bukti, berani bang jadi Enggam kata tak apa You pergi hospital, mana-mana hospital swasta Ambil, buat medical check-up Saya pun pergi, pergi hospital Pusrawi Mula-mula dia pergi hospital Pusrawi Kuala Lumpur Nak buat medical check-up Pusrawi kata, kami tak ada pakar untuk buat Jadi you kena pergi hospital Kuala Lumpur Saya pun, pergi hospital Kuala Lumpur Sampai hospital Kuala Lumpur HKL kata, ini kes jenayah kalau you nak buat kami, nak turunkan pakar-pakar kami, you kena buat report polis. Jadi saya pun buat report polis. Buat saja report polis, Lepas tu pakar-pakar DNA semua terus turun Datang dua ni apa semua cari bukti Jumpa bukti Malam tu tuan-tuan dan -tuan, PKR tengah kecoh Seluruh pimpinan PKR ada di Quality Hotel Sya'alam Malam itu Anwar telefon saya Wan Azizah telefon saya Nurul Izzah telefon saya Minta nak jumpa Raimi tolong datang Kualiti Hotel Saya cakap saya tak mau jumpa Anwar Tak mau jumpa orang Kawan semua hipokrit Tak boleh pakai ni kawan saya balik ke rumah jumpa bapak saya Bapak saya ni totok lagi yang ni Tak boleh hilang Sekarang dulu lah, sekarang, dululah, sekarang dah okey Bapak saya cakap, Rahimi itu bos you Baik dia pergi jumpa dia Saya ikut cakap bapak saya, saya pergi jumpa dia Saya jumpa Anwar di quality hotel di Salam tingkat 27 Sampai quality hotel, saya dikepung oleh gangster-gangster dia bawa naik jumpa Anwar Tak boleh lagi pergi mana Sampai ada jumpa Noah, saya tengok muka Noah Kali pertama tuan-tuan dan puan-puan Saya tengok kononnya seorang pejuang Muka dia pucat lesi, Tangan dia menggeletak Salam saya pun menggeletak Dia tarik saya masuk bilik Nak bincang lah bukan nak kena Dia tarik saya masuk bilik Dia cakap hari apa yang dia tahu Saya cakap Dato' Sri Saya tahu semua benda Saya pun dah cerita dah Ni apa benda ni Lupa kerja-kerja macam ni Konon dulu pejuang lah apalah Konon dulu kena kena Dia kata Rahimi please You tolong I, uh, you tak boleh beritahu siapa-siapa mati I ini Saya pun tuan -tuan dan puan -puan, waktu ada puan-puan Waktu tu ada ramai gangster dia Nyokong dia pun ramai kat bawah Saya cakap ya yeah je lah Kan tak pasal-pasal keding ni kan kena banyak susah juga Dia pun panggil lawyer dia dua orang Sibar Rasa dengan Latifah Koya Panggil Sibar Rasa dengan Latifah Koya dia arahkan Buat satu akuan bersumpah untuk saya Buat akuan bersumpah ni Akuan bersumpah ni dokumen yang kita tanda tangan Bawa pergi ke mahkamah boleh jadi bukti pukul dalam aku bersumpah apa yang dia tulis Lawyer Anwar lah tulis, bukan saya yang tulis Dia cakap, ini semua adalah kerja Dato' Najib dengan Dato' Rosmah Cukup Nak finam Dato' Najib dengan Dato' Rosmah Dia kata, tanda tangan sekarang Saya cakap, tak boleh, ini finam ni Tak boleh, you tanda tangan Kalau tak, you Kalau tak boleh balik Saya tengok keliling ni, ramai Tanda tangan lah Kan? Kan kena kerja tu kan 27, aku Saya pun tanda tangan Lepas tu dia edit, edit lagi, panggil lagi, pakar panggil lagi ni Nak buat cerita, nak, nak finam juga ni nak ngelak kan diri dia daripada <tid> Lepas selama beberapa bulan lepas tu Kes mahkamah jalan Kampas telefon saya Saya tak angkat Kau nak tel telefon pula bapak saya Telefon bapak saya Cakap minta Rahimi jumpa dia Sebab nak panggil Rahimi pergi mahkamah jadi saksi Anwar dah cakap Rahimi pergi mahkamah Sebut satu perkara saja Dato' Najib dengan Dato' Rosmah punya kerja Cukup Lepas tu kalau orang ini nak pergi UK ke Nak pergi US ke dia tanggung Dia tanggung saya nak pergi US dan UK Nak bayar saya tuan-tuan dan puan-puan nak pinah orang Saya tuan-tuan dan puan-puan Kerja pinah-pinah ni Dalam mahkamah orang tu Nak pinah pula pemimpin negara Bukan orang kecil-kecil anak Saya tak boleh buat Saya nekat Saya cakap ini tak boleh jadi Dia kata aku bersumpah yang saya saya Mula-mula yang dulu masa dia pasal tu dah hilang Saya balik lagi sekali saya cakap ini peluang Saya pun buat keputusan Jumpa peguam saya Saya sign Satu lagi akuan bersumpah Lagi detail Berbelas muka surat Cerita A to Z Apa yang jadi sebenarnya Lepas tu saya buat report polis Dia balik polis kelam Dan saya nak buat Press conference Apa yang nak nak buat Hantar 30 orang Yang sendiri dia nak pukul saya Tak bagi saya cakap Hari Ini perangai dia Tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan Kau nak sebut Kebebasan bersuara Kau nak sebut Kebebasan media Kita nak cakap Dia tak bagi Pasal apa? Pasal dia takut sebab itu tuan-tuan dan puan-puan Ini antara sebab yang utama sekali saya tinggalkan Anwar Sebab pertama sekali Sebab dulu kita ingat dia ni kena fitnah, kena pukul lah, kena apa Kita kesian kat eh, dia, kita berjuang untuk dia Tuan-tuan bayangkan, sahabat-sahabat saya Masuk lokak, keluar lokak, masuk jail, keluar jail Tinggal anak bini nak berjuangkan si Maraun ni Tapi rupanya tuan-tuan dan puan-puan -tuan puan -tuan, Perjuangan kita tersasar jauh jadi itu sebab pertama sebab kedua tuan-tuan dan puan-puan Saya tengok Kalau kita fikir Masa tahun 1968 Ada beberapa pertuduhan Terhadap Datuk Sri Anwar Salah satunya liwat Yang keduanya apa? Menjadi ejen dan baruan asing Baruan ejen Yahudi Saya buka dokumen-dokumen saya Yang masa saya kerja dengan Anwar Saya tengok kami di Amerika, kami ada syarikat Nama syarikat Anwar Ibrahim Consulting Associates Anwar Ibrahim bekas panduan Ada syarikat di Washington DC Hebat tak hebat Lima orang bekerja warga negara asing Lima orang bekerja warga negara asing Gaji 15-16 ribu US dollar sebulan Belanja syarikat 2 juta US dollar Saya tengok macam mana dia boleh dapat duit Dan di belakang syarikat ini Ada beberapa pertubuhan NGO Amerika Nama dia National Endowment for Democracy Foundation for the Future Accountability FEDERIC NAMUN FOUNDATION CONRAD ADANO FOUNDATION ini NGO-NGO asing yang bertugas untuk menyalurkan dana dan menyalurkan pelatihan kepada PKR ini dia dan di belakang dia siapa? belakang dia tokoh-tokoh Yahudi siapa dia? JOSORAS penyangak wang. yang bagi duit dekat PKR ini orang-orang PKR hantar duit tu duit JOSORAS tu yang orang-orang lepas pasang dia makan tamian yang ni yang duit JOSORAS siapa lagi? POLO POLIS Wolfowitz ni tuan-tuan dan puan-puan Kawan baik Anwar Anwar sendiri pernah mengaku Siapa dia Wolfowitz Bekas setiausaha pertahanan Amerika Syarikat Yang pernah Yang bertindak untuk menyerang Afghanistan dan Iraq Ini kawan baik Anwar Jadi tuan-tuan dan puan-puan Bila saya tengok Anwar betul ada hubungan dengan Amerika Anwar betul ada hubungan dengan Yahudi Kalau Anwar berani jadi Perdana Menteri Kalau tuan-tuan dan puan-puan pilih Anwar jadi Perdana Menteri Terkadai negara ni tuan-tuan dan puan-puan Tutupkan game tentera kita Tetap tentera Amerika Masa kita dia tak ada hubungan dengan Israel Jadi kawan baik Israel Hilang status negara Islam Itu salah satu sebab Sebab ketiga Apa dia Ucapan Anwar di London School of Economics Sebuah universiti di London Apa Anwar sebut Ini Anwar sebut Kalau ada pimpinan-pimpinan pas duduk bawah pokok Tunduklah rakyat Anwar sebut Dia menyokong pluralisme agama Dia kata semua agama Baik Hindunya, baik Budanya, baik Kristiannya Menuju ke jalan yang satu Masuk surga Anwar Ibrahim sebut waktu tuan -puan dan puan-puan Dalam ucapan dia Tengok balik dalam internet ada lagi ucapan dia Di London School of Economy Macam mana kita nak sokong pemimpin macam ni Dia kata semua agama sama Lepas tu kita tengok Isu kalimah Allah dia tak boleh nak bertahankan kalimah Allah Kalimah Allah ni tuan-tuan dan puan-puan Isu besar Ada orang Ada orang kata ini isu kecil tak ada apa Isu besar tuan-tuan dan puan-puan Saya mencari satu platform lain untuk berjuang Saya tengok kepada kawan parti tiga dengan rakyat Kuat lagi mangkang tanah begini Tak nak masuk dia lagi Tengok pas Bila saya tengok pas tuan-tuan dan puan-puan Sama juga Tak boleh nak mempertahankan Islam Tak boleh pertahankan Melayu Di Selangor Bila Dato' Hassan Ali Profesor Dato' Dato' Hassan Ali Esko Kerajaan Negeri Selangor daripada PAS Bergaduh dengan Liu daripada DAP PAS tendang Hassan Ali Macam mana oh PAS kata nak mempertahankan Islam Pertahankan Melayu Saya tengok PAS hilang arah tuju Jadi tuan-tuan dan puan-puan Saya tak ada cara lain dengan berat hati Saya memandang kepada Dato' Seri Najib Waktu itu Dato' Seri Najib Baru jadi Perdana Menteri Baru akan sumpah dia, dia bertekad untuk melakukan transformasi Untuk melakukan perubahan dalam negara saya pun tengok, perlahan-lahan saya tengok Satu demi satu langkah Datuk Najib saya tengok Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya perhatikan Selama empat tahun, Datuk Najib betul-betul bawa transformasi dalam negara Kita tengok pemilihan UMNO Daripada dulu 2,000 perwakilan yang pilih Sekarang 177,000 perwakilan yang pilih Datuk Najib nak tolak rasuah nak tolak politik wang wow. Dia buka nak kata Dato' Najib pemimpin yang kuku besi tidak dibubarkan ASA Nak kata Dato' Najib pemimpin yang tidak memperdulikan rakyat Apa rakyat tak dapat Abrinya, gerinya, rintanya dan segala benda dapat Anak sekolah dapat seratus Anak orang tua dapat, dapat duit Segala perusuk duit dapat Tuan-tuan Nak kata Dato' Najib tidak bijak uruskan ekonomi negara Bilion pelabur asing masuk Malaysia Ratusan ribu peluang pekerjaan, jutaan, jutaan peluang pekerjaan yang dibuka semenjak pemerintahan Datuk Seri Najib. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya tengok apa yang Datuk Najib bawa, inilah yang kami perjuangkan dulu sebenarnya. Jadi tiada alasan, tiada sebab untuk saya tidak bersama dengan Datuk Seri Najib untuk melakukan transformasi dalam negara. Tidak ada sebab. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya nak minta Walaupun tuan-tuan dan puan-puan bukan jentera rasmi barisan nasional Tapi tuan-tuan dan puan-puan rakyat Malaysia Mempunyai tanggungjawab yang besar Untuk menceritakan perkara-perkara Untuk mencerita menerangkan isu-isu kepada orang ramai Kita semua adalah duta barisan nasional tuan-tuan dan puan-puan Membantu Datuk Naji memastikan kemenangan barisan nasional Pilihan raya kali ini bukan soal main-main Bukan soal politik Pilihan raya kali ini adalah soal survival agama, survival bangsa, survival negara. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mari kita bersama-sama kerja untuk memastikan kemenangan barisan nasional insya-Allah. Sekian wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.